Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Amal Nabila binti Muhammad Helmi bernama Matri P165590 akan membentangkan berkenaan syarat koda dalam bahasa Bugis berdasarkan adaptasi kata pinjaman. Kata pinjaman merupakan fenomena linguistik sejagat yang berlaku akibat interaksi antara bahasa. Dalam proses peminjaman, perubahan fonologi sering berlaku bagi menyesuaikan bentuk kata dengan sistem bahasa penerima. Bahasa Bugis adalah bahasa minoriti di Malaysia telah mengalami proses adaptasi kata pinjaman daripada bahasa lain. Adaptasi kata pinjaman melibatkan kekangan fonotektik seperti suatu suku kata dan posisi koda. Setiap bahasa mempunyai peraturan yang tersendiri tentang segmen yang dibenarkan pada akhir suku kata. Perbezaan ini telah menjembatkan pelbagai strategi adaptasi seperti pengguguran, pemadaman, penyisipan dan dominasi. Bahasa Bugis merupakan bahasa Austronesia yang mempunyai sistem fonologi yang tersendiri. Posisi koda dalam bahasa Bugis adalah terhad kepada segmen tertentu sahaja. Kekangan dalam kajian ini telah mempengaruhi bentuk kata pinjaman yang diserap ke dalam bahasa Bugis. Analisis kata pinjaman sering digunakan meng, uh, sering dilakukan menggunakan optimality theory. Namun, pelibatan dua bahasa dalam analisis boleh melanggar prinsip parallelism dalam optimality theory. Jadi, isu ini telah memimbulkan keperluan kepada pendekatan analisis secara alternatif, iaitu correspondent output-output yang membolehkan analisis tanpa melibatkan derivasi berlapis. Pendekatan ini mengekalkan kesetiaan antara bentuk leksikal setia ada dengan bentuk kata pinjaman. Koresponden OO sesuai bagi menganalisis adaptasi kata pinjaman dalam bahasa Bugis. Adaptasi kata pinjaman ini dipengaruhi oleh kekangan fonologi bahasa penerima. Kajian ini akan menganalisis adaptasi kata pinjaman bahasa Bugis menggunakan teori optimality dan pendekatan correspondent output-output. Raja 1 menunjukkan proses penyerapan kata pinjaman dalam bahasa Bugis tanpa menggunakan pendekatan koresponden output-output. Analisis telah dilakukan melalui pemetapan input-output iaitu koresponden IO yang melibatkan dua bahasa iaitu bahasa sumber dan juga bahasa Bugis. Pendekatan ini menunjukkan berlakunya penilaian berperingkat yang berpotensi untuk melanggar prinsip paralelism dalam optimality teori. Kajian ini menggunakan pendekatan kualitatif. Fokus kajian adalah analisis fonologi kata pinjaman dalam bahasa Bugis. Data ialah dianalisis secara deskriptif dan teoretikal menggunakan optimality theory. Kajian ini dijalankan di penempatan komuniti Bugis di Johor. Antara lokasi kajian ialah Kampung Batu Hampar, Kampung Belokok, Kampung Sungai Kuali, Pekan Nenas dan juga Kampung Pasir Putih. Komuniti Bugis di kawasan ini adalah masih aktif menggunakan bahasa Bugis. Seramai 144 orang responden yang telah terlibat dalam kajian ini. Semua responden adalah penutur yang berbahasa Bugis iaitu dialek Wajo. Dialek Wajo ini dipilih kerana dialek dominan dalam komuniti Bugis pada kawasan kajian. sesi soal selidik telah dijalankan bagi mengetahui latar belakang responden. Senarai perkataan telah dibuat berdasarkan Swadesh List 1952 seperti perkataan senduk, masjid, kapal, sender, garfo, bas, basikal, cangkir, bardi, arnak, manggis, anggur, kipas dan sabar. Sesi temubual dan rakaman sebutan telah diadakan. Berdasarkan rakaman dan temu bual, transkripsi fonetik dan lisan telah dibuat oleh pengkaji. Data juga dianalisis menggunakan optimality theory dan pendekatan correspondent output output. Analisis ini telah menumpukan pada kekangan fonologi yang terdapat dalam kajian ini. Data kajian iaitu contoh kata pinjaman bahasa Bugis, iaitu merupakan terdiri daripada bahasa sumber Melayu Arab, Inggeris, Tamil dan Old French. Bagi bahasa Melayu, kata asal ber, diambil daripada senduk dan dalam bentuk bugis uh, terdapat penambahan suku kata penggantian U kepada E untuk mematuhi koda bugis. Dari bahasa sumber Arab, masjid menjadi masigi iaitu konsonan G, penggantian vokal dan juga penambahan suku kata. Bagi bahasa sumber Inggeris, bas menjadi base iaitu S dipindahkan daripada koda ke onset suku kata baharu. Dari bahasa sumber Tamil, kapal menjadi kapala iaitu berlaku penambahan suku kata A untuk mematuhi koda dan berlaku germinasi pada konsonan P. Pada Old French, sebagai bahasa sumber adalah sandal menjadi sandala yang dilihat melakunya penambahan vokal A di akhir suku kata. Jadi, semua kata pinjaman ini mengalami penyesuaian fonologi bagi mematuhi syarat koda dalam bahasa Bugis. Konsonan yang tak dibenarkan di koda akan dipindahkan ke onset suku kata baharu melalui proses epentesis. Fenomena geminasi telah membolehkan beberapa konsonan muncul di koda secara sah dalam bahasa Bugis. Berikut merupakan kekangan yang digunakan dalam kajian ini dan hierarki kekangan yang terdapat. Yang pertama adalah identical lexical iaitu tak membenarkan dua item lexical yang sama wujud yang mempengaruhi pemilihan calon output. Yang kedua, sure iaitu menolak penggunaan vokal A jika tidak sesuai. Yang ketiga adalah no coda iaitu melarang konsonan di akhir suku kata yang tidak boleh benarkan dalam bahasa Bugis. Yang keempat long vowel iaitu menghalang vokal panjang yang tidak sejajar dengan kekangan fonotaktik dalam bahasa Bugis. Yang kelima adalah iden FO dan dep OO iaitu uh, menyokong kesetiaan fonemel dan morphemal dari input ke juga output. Yang ke terakhir sekali iaitu parse iaitu mora. Setiap mora input mesti muncul dalam output bagi mengawal berat syllable. Antara fenomena yang berlaku adalah penambahan suku kata sebagai refleksi kekangan fonotektik dalam bahasa Bugis. Berdasarkan data kajian, penambahan suku kata tak berlaku secara rawak tetapi ianya merupakan strategi sistematik untuk menyesuaikan kata pinjaman dengan fonologi Bugis. Bahasa Bugis mempunyai kekangan fonotektik yang ketat khususnya pada posisi koda yang menyebabkan bentuk asal tidak dapat dikekalkan. Jadi, vokal akan disisipkan bagi membentuk suku kata baru agar konsonan terlarang dapat dialihkan ke onset. Menurut Uffman 2007 menyatakan bahawa epithesis vokal ialah strategi utama dalam bahasa yang mempunyai sekatan silabus yang ketat. Menurut Ken Stowich 2003 telah menunjukkan bahawa adaptasi kata pinjaman sering dikawal oleh fonotaktik bahasa saran-saran bukan bahasa fonologi bahasa sumber. Berdasarkan Pris and Smallest Case 1993 telah menegaskan bahawa kekangan makna seperti nokoda sering mengatasi kekangan faithfulness. Yang kedua adalah peranan kekangan nokoda dalam membentuk butuk output. Yang pertama, dapatan menunjukkan bahawa kekangan nokoda berada pada kedudukan tinggi dalam hierarki teori optimality dalam kajian ini. Calon output yang mengelakkan konsonan terlarang pada koda akan digugurkan walaupun calon tersebut hampir dengan bentuk asal. Ini telah membuktikan bahawa struktur silabis dalam bahasa Bugis adalah dominan dalam pemilihan calon yang optimal. Menurut Kawasaki 1998, menjelaskan bahawa bahasa dengan sekatan koda akan menggunakan epentesis atau germinasi sebagai strategi pengoptimuman. Yang kedua, McCarthy dan Fritz Smolenski 1995 menyatakan bahawa kekangan struktur prosodik sering mendominasi dalam penilaian dalam teori optimality. Yang ketiga adalah germinasi sebagai pengecualian yang sah kepada syarat koda. Walaupun konsonan seperti p, b, t dan k secara umumnya tak dibenarkan pada koda dalam bahasa Bugis, data menunjukkan kehadiran segmen ini adalah hasil daripada proses germinasi. Konsonan di koda bukan konsonan tunggal. Malah sebahagian daripada struktur berganda iaitu konsonan pertama dalam germinasi. Ini menjelaskan bahawa mengapa bentuk seperti kapala dan sabarak telah diterima secara fonologi dalam bahasa Bugis. Menurut Kawasaki 1998, menyatakan bahawa germinasi telah membenarkan kosona muncul di koda sebagai sebahagian struktur moraik. McCarthy dan Spring-Smolensky 1995 menegaskan bahawa germinasi telah mempengaruhi berat suku kata dan kebolehan segmen yang berada pada posisi tertentu. Yang keempat adalah kepentingan pendekatan koresponden OO dalam mengekalkan prinsip paralelism. Analisis kata pinjaman yang menggunakan koresponden I.O. akan menghasilkan derivasi yang berlapis di antara bahasa sumber dengan bahasa sasaran. Hal ini telah melanggar prinsip parallelism dalam optimality theory yang telah menolak analisis secara berperingkat. Jadi, dengan menggunakan koresponden output-output, penilaian telah dilakukan antara output leksikal tanpa melibatkan input bahasa sumber secara langsung. Menurut Benua 1997, telah memperkenalkan koresponder output-output bagi mengelakkan pelanggaran prinsip asas dalam teori optimality. Menurut Smith 2006 dan Kawahara 2006-2008, membuktikan bahawa koresponder output-output telah berkesan dalam analisis kata pinjaman Jepun. Koresponder output-output telah membolehkan analisis kata pinjaman dijalankan secara sah dalam kerangka teori optimality dalam sesuatu bahasa yang seterusnya adalah adaptasi kata pinjaman sebagai pemeliharaan identiti fonologi Bugis. Walaupun bahasa Bugis adalah bahasa minoriti di Malaysia, dapatan menunjukkan bahawa sistem fonologinya tidak terhakis. Kata pinjaman ini disesuaikan mengikut kerangka fonologi Bugis dan bukan sebaliknya. Ini membuktikan bahawa adaptasi fonologi adalah proses pemilihan aktif malah bukan peniruan yang pasif. Menurut Gary Lajoie, 2005, menyatakan bahawa bahasa minoriti telah mengekalkan struktur teras walaupun telah menerima pengaruh luar. Menurut C. Ben Hatta 2001-2021, menunjukkan pola serupa dalam komuniti minoriti Asia Tenggara. Menurut Muhammad Yusof 2010, membincangkan berkenaan hibridisasi bahasa tanpa kehilangan identiti sesuatu bahasa. Jadi kekuatan kajian ini yang pertama adalah penggunaan kerangka teori yang kukuh dan relevan berdasarkan optimality teori dan pendekatan koresponden. Kajian ini mempunyai kekuatan dari segi pemilihan dan penerapan kerangka teori. Teori optimality digunakan secara konsisten untuk menganalisis adaptasi kata penyaman, manakala pendekatan koresponden OO telah dimanfaatkan untuk mengelakkan pelanggaran prinsip parallelism. Perlengkatan ini sejajar dengan cadangan Bernoulli 1997 dan McCarthy and Prince 1995 bahawa koresponden OO sesuai untuk menganalisis hubungan leksikal tanpa melibatkan derivasi berlapis. Jadi kerja ini bukan sahaja menggunakan teori secara betul malah menyelesaikan isu metodologi OT dalam kata pinjaman. Yang kedua adalah data empirikal berasaskan kerja lapangan yang autentik dan juga tulen. Kajian ini menggunakan data primer yang diperoleh melalui kerja lapangan di beberapa penempatan komuniti Bugis yang masih lagi aktif di Johor iaitu melibatkan 144 orang penutur dialek Wajau. Saiz data telah dianggap kukuh bagi kajian fonologi secara kualitatif dan data yang dikumpulkan mencerminkan penggunaan bahasa sebenar dalam komuniti. Jadi, hal ini akan meningkatkan kesahan ekologi dari dapatan kajian Seperti yang diterangkan dalam From Key ETAL 2007 Seterusnya Kajian ini telah memberikan sumbangan yang signifikan Kepada kajian bahasa minoriti Kajian ini telah menyumbang secara langsung Kepada dokumentasi dan analisis fonologi bahasa Bugis Sebagai bahasa minoriti di Malaysia Fokus terhadap syarat koda dan adaptasi kata pinjaman telah memberikan perspektif yang baharu terhadap bagaimana bahasa minoriti telah mengekalkan sistem fonologinya tersendiri walaupun berada dalam persekitaran linguistik dominan. Sejajar dengan idea Gary Lajoy 2005, Sirbin Hatta 2021 dan Muhammad N. Yusof 2010. Kelemahan kajian ini adalah skop dialek yang terhad. Walaupun fokus terhadap dialek wajo, ini membolehkan analisis yang mendalam. Skop kajian ini adalah terhad kepada satu dialek sahaja. Oleh itu, dapatan tak boleh digeneralisasikan sepenuhnya kepada semua varieti Bugis kerana terdapat banyak lagi dialek. Variasi dialek berpotensi mempamerkan syarat koda atau strategi yang berbeza berdasarkan SEGA 2010. Seterusnya adalah seterusnya adalah fokus analisis yang terhad kepada output leksikal. Pendekatan koresponden output-output telah membolehkan analisis yang sah dari segi teori. Namun, pada masa yang sama, ia telah mengehadkan perbincangan kepada bentuk output sahaja. Kajian ini tidak membandingkan secara sistematik bentuk input asal dengan output bugis dari segi perubahan fonetik yang terperinci hari ini menyebabkan proses adaptasi dilihat sebagai hasil akhir bukan sebagai rangkaian perubahan bersesuaian dengan pandangan Silverman 1992 dan Kestovich 2001 yang seterusnya adalah ketidakseimbangan sumber bahasa pinjaman Walaupun kajian ini menyatakan bahawa kata pinjaman berasal daripada pelbagai bahasa seperti Melayu, Arab, Inggeris dan Tamil, kajian ini tidak menghuraikan secara terperinci keseimbangan jumlah data bagi setiap bahasa sumber. Ketiadaan perincian ini agak menyukarkan pembaca bagi menilai sama ada strategi adaptasi yang dikenalpasti adalah bersifat umum merentas bahasa sumber atau dipengaruhi oleh satu bahasa domain khususnya bahasa Melayu. Jadi secara kesimpulannya, kajian ini membuktikan bahawa adaptasi kata pinjaman dalam fonologi bahasa Bugis tak berlaku secara rawak, sebaliknya telah dikawal oleh sistem fonologi yang tersendiri melalui kekangan fonotaktik dan juga struktur silabis. Dapatan utama Menunjukkan bahawa penambahan suku kata merupakan strategi adaptasi yang paling dominan bagi menangani sekatan koda dalam bahasa Bugis melalui aplikasi optimality theory, kajian ini menunjukkan bahawa kekangan bertanda seperti no koda dan identical lexical berada pada hierarki yang tertinggi sekaligus telah mengatasi kekangan kesetiaan iaitu faithfulness terhadap bentuk asal kata pinjaman. Hal ini mengesahkan pandangan Pris and Smolensky 1993 bahawa bentuk output adalah bahasa ditentukan oleh interaksi kekangan, bukan pemetaan input secara langsung. Seterusnya, dalam kajian ini telah memperlihatkan bahawa kehadiran konsonan seperti peh, beh, karakter dan ke pada posisi koda dimenarkan melalui proses germinasi yang mempunyai status fonologi yang tersendiri. Penemuan ini diperhalusi berdasarkan deskripsi fonologi Bugis yang sedia ada dengan menunjukkan bahawa syarat koda bahasa Bugis bersifat bersyarat bukan mutlak dan selari dengan perbincangan Kawasaki 1998, McCarthy and Prince 1992 tentang peranan germinasi dalam struktur suku kandar penggunaan pendekatan koresponden output-output membolehkan analisis kata pinjaman dijalankan tanpa melanggar prinsip paralelism dalam optimality teori. Pendekatan ini mengukuhkan kesahan teori perlu kesahan teori kajian perlu menyokong carangan Benoit 1997 bahawa hubungan leksikal perlu ada analisis pada tahap output khususnya dalam kajian adaptasi kata pinjaman sesuatu bahasa. Lebih penting lagi, kajian ini menyumbang kepada bidang linguistik dengan menunjukkan bagaimana bahasa minoriti seperti bahasa Bugis di Malaysia khususnya di Johor mengekalkan identiti fonologinya walaupun berada dalam persekitaran linguistik yang dominan. Adaptasi kata pinjaman yang mematuhi kekangan dalam bahasa telah membuktikan bahawa peminjaman bahasa merupakan satu, salah satu proses pemilihan fonologi yang aktif bukan penerimaan pasif terhadap bahasa sumber sekian terima kasih